Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, ini merupakan peluang yang sangat baik kerana ini merupakan medan pertama yang ada pilihan raya kecil selepas terlaksananya GST. Jadi ini adalah peluang kepada rakyat Pahang, khususnya kepada Parlimen Rompin, untuk menunjukkan bantahan dan menghantar isyarat kepada peringkat pusat bahawa rakyat di peringkat bawahan tidak bersetuju dengan satu pelaksanaan cukai ketika rakyat masih lagi tidak mempunyai pendapatan yang tinggi dan mampu untuk membayar cukai sebagaimana negara-negara yang telah pun mengamalkan sebelum ini. Itu isu pertama. Isu yang kedua, saya meminta kepada semua pengundi-pengundi daripada kawasan Felda terutamanya untuk menterjemahkan kesedihan, ketakutan dan akibat daripada tersenarainya FGV sebelum ini. Kalau sebelum ini kita dah beritahu maklumkan kepada rakyat bahawa akan ada penurunan saham yang sangat menjunam daripada pengurusan yang sama yang menjalankan tentang urusan sawit ini, dan ini sekarang terbukti bahawa nilaian daripada yang pertama sekali disenaraikan dan hari ini senarai harga saham FGV telah pun turun sehingga ke paras RM2 lebih. Jadi ini merupakan satu tamparan hebat kepada penerokan Felda, dan inilah masanya kepada penerokan Felda untuk terjemahkan bantahan mereka, kesedihan mereka, dan mereka tidak bersetuju dengan perkara ini diuruskan, dan ini harus diterjemahkan dengan undi yang baik kepada Pakatan Rakyat, khususnya kepada calon kita daripada parti PAS. Dan saya juga meminta kepada semua pengundi-pengundi muda dan juga ahli keluarga mereka untuk memastikan undi diberikan kepada calon daripada Parti Islam Malaysia. InsyaAllah kita nak tengok, kalau nak tengok perubahan kepada keseluruhan infrastruktur di Rompin, hendaklah undi ini buat kali pertama diberikan secara sepenuhnya kepada calon daripada Parti PAS. InsyaAllah dengan tercalonnya dan menangnya, InsyaAllah calon daripada Parti PAS Ustaz Nazri, kita akan lihat wajah baru kepada Parlimen Rompin, dan ini akan jadi medan untuk kita uji. Jadi kalau tak puas hati lepas ini, kita ada peluang lagi untuk PRU ke-14. Jadi kalau boleh untuk PRK pada kali ini, bersama-samalah rakyat Rompin bersama Parti PAS, insyaAllah akan memberikan satu wajah baru kepada Parlimen Rompin secara keseluruhan. Terima kasih.